Tiga pusat pemindahan sementara PPS dibuka di Arau Perlis, menempatkan 108 penduduk terjejas daripada 27 keluarga setakat pukul 2 petang tadi. PPS yang dibuka ialah Dewan Orang Ramai Kampung Kok Klang, Sekolah Kebangsaan Arau dan Masjid Kampung Bangul Senang. Menurut Pengarah Jabatan Kebajikan Masyarakat Negeri, Muhammad Hazam Ismail, mereka dipindahkan sejak pukul 8 pagi tadi setelah kawasan berkenaan dinaiki air berikutan hujan lebat sejak petang semalam. Sehingga kini, Angkatan Pertahanan Awam, Polis, Jabatan Kebajikan Masyarakat dan Rela terus memantau keadaan banjir berikutan hujan masih turun sekitar Perlis.